Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada pula dalam Iqra 1, muka surat 20. Lihat pada nota di atas ini yang berwarna merah. Dengar saya baca. Fa, fa, qa, qa, qa. Lihat pada baris yang pertama. Qa, ba, da. Qa dengan bunyi yang tebal. Qa, ta, fa. Fa, ra, qa. Baris yang kedua. Tha, gha, za. Fa, qa, za. Sa, a, fa. Fa. Lihat pada baris yang ketiga. Ha, dha, kha, qa, fa, sa, a, qa, da. Baris yang keempat. Da, gha, ta. Sha, fa, a, za, qa, qa. Lihat pada baris yang kelima. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha. Lihat baris yang keenam. Ra, za, sa, sha, sa, da. Baris yang terakhir. Ta, za, a, gha, fa, qa, qa, qa. Sekian sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.